Uai. Hi, ho, buat kau beli berapa ni? Kau aku punya, tu budak-budak family dia. Dia beli order kat online. Habis Carousel, dia ada dua. Satu beli Carousel, satu beli online. Yang Carousel punya 300 lebih. Tapi yang online punya tu, jangan takut, jangan takut. Yang dia tak dapat. I bought 220. Best eh. Rafiq. Alamak, syok dia tu. Addicted eh. Apa tadi nak bawa ke mana? Tidak budak ni mana? Tidak boleh stop main tu dia. Wah, mula-mula kan? Sudah tu. Masa dah lama dah okey. Jadi yang buat 220. Kat mana? Kat online. Kalau buy 4 something.